the Don't. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا سيد المرسلين. السلام عليك يا إمام المتقين. السلام عليك يا خاتم النبيين. السلام عليك وعلى آلك الطاهرين. السلام عليك وعلى أصحابك أجمعين ورحمة الله وبركاته. الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم افتح علينا وعلى ذريتنا فتوح على اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم يا معلم ابراهيم علمنا فهم سليما فهمنا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله الهنا انت مقصودنا ورضاك ومطلبنا اعطنا محبتك ومعرفتك صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وسلم الحمد لله رب العالمين مسلمين ومسلمات رحمكم الله Assalamualaikum warahmatullahi wa wabarakatuh. <coughs> Alhamdulillah syukur pada Allah Taala yang telah pertemukan kita sekali lagi dalam pengajian kitab fiqul ibadat menurut Mazhab Alimah Mushafir rahmatullah taala. Ya para jemaah sekalian pada minggu yang lepas kita telah menyelesaikan daripada perkara-perkara yang dimakruhkan dalam masa kita berpuasa. <coughs> kita telah mengatakan <coughs> maaf ya kita telah mengatakan bahawa dalam masa kita berpuasa ini makruh kita merasakan makanan melainkan kalau orang yang tukar masak tapi itu pun tak boleh telan ya kalau mak, kalau bapa-bapa yang tak ada kena mengena dengan masak nak pergi dapur nak rasa-rasa eh jangan dan demikian juga makro kita telah mengatakan kalau kita sahur terlalu kenyang kerana itu menghilangkan hikmah kita berpuasa. Dan demikian juga kalau sekira tidur ter terlalu banyak pada siang hari pun makro. Dan makro memakai celak tapi tidak membatalkan. Manakala pada pendapat Imam Malik dapat membatalkan. Mazhab Syafi'i kita tak membatalkan pakai celak tapi makro. Kerana dia menggoda juga ya kalau sekira orang perempuan yang pakai celak, berjalan jalan depan orang lelaki, tergoda juga ya. Dan yang makruh juga kita telah mengatakan dalam masa kita berpuasa, memakai wangi-wangian, pakai minyak atar, makruh. Nak pakai sebelum masuk subuh atau selepas maghrib. ah ha, itu boleh. Dan makruh juga kita pakai bersiwak selepas pada zuhur. Bersiwak tu mana berus gigi lah. Lepas pada waktu zuhur makro kerana dia menghilangkan bau busuk mulut sedangkan bau busuk mulut orang berpuasa tu adalah terlebih wangi daripada bau yang kasturi di sisi Allah taala. <tuh> Dan makro juga kita masa berpuasa kita berkomor-komor kalau tidak ada tujuan syariat. Kalau ada tujuan syariat seperti kita ambil wuduk atau mandi ada besar tak apalah itu memang sunat. Tapi jangan kuat-kuat. Kalau kuat-kuat tertelan batal. Tapi kalau perlahan-perlahan tertelan itu tidak batal ya. Dan makruh juga kita melakukan iaitu hijamah ataupun berbekam ya. Ha, berbekam kerana melemahkan tubuh badan kita. Dan juga kita yang tak berpuasa kita kita yang berpuasa kita membekamkan orang. Kita yang berpuasa membekamkan orang pun kita pun dihukumkan makruh juga. Baik tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, pada petang ini kita menyambung lagi pada bab yang ke-6 di muka surat 67 pada hal-hal yang dapat membatalkan puasa. Ha, perkara yang membatalkan puasa ha, Ini ni penting ya. Ha, jadi sebelum kita memulakan dengan pengajian kita ini, mari saya sama kita bacakan Fatihah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sekalian ahli baitnya dan sekalian para sahabatnya dan sekalian para tabi'in tabi tabi'in dan alim-alim tabi tabi ulama kita yang telah membawa agama kepada kita dan juga para masyayikh, para guru-guru kita dan bil khusus Al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala dan demikian juga para guru-guru kita sampailah kepada tuan pengarang kita yang telah mengarang kitab ini Al Habib Sayyid Muhammad Amin bin Idris bin Abdullah bin Omar bin Syekh Abu Bakar bin Salim yang berguru pada Habib Zain bin Ibrahim bin Zain bin Semit yang kedua mereka itu masih lagi hidup di kota Madinah Munawarah Semoga Allah Ta'ala panjangkan usia mereka dalam sehat walafiat. Dan, dan dijauhkan mereka dari segala musibah dan perkara-perkara yang tak diingini. Dan semoga Allah merahmati roh sekalian para guru-guru kita, para masyarakat kita, para ulama-ulama kita. Dan ditinggikan darjat-darjat mereka. Dan semoga Allah Ta'ala kurniakan keberkan ilmu mereka kepada kita. Sehingga dapat kita amalkan dan dapat kita sampaikan dengan berkat syafat Nabi Rasulullah SAW. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إلى الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قال المؤلف رحم الله تعالى بركة توم غران kita yang dirahmati Allah Taala semoga Allah memanfaatkan kepada kita dunia akhirat bab yang keenam hal-hal yang dapat membatalkan puasa di muka surat yang ke-67 hal-hal yang dapat membatalkan puasa terbagi jadi dua bahagian yang pertama hal-hal yang dapat membatalkan pahala puasa dan tidak membatalkan puasa itu sendiri nah yang batal ialah pahala dia nah, tetapi puasanya tak batal jadi dari segi hukum syariat dia tak wajib qadalah sebab tak, tak tak batal puasa tapi dari segi hukum a, a, hakikatnya bahawa dia tak dapat pahala kesian dia penat dia puasa dan yang kedua ia, yang contohnya ialah orang yang berbohong atau memandang perempuan ajnabi dengan syahwat ha, itu dengan sengaja dia pandang dengan nafsu dia ha, jadi dengan itu dia punya pahala di puasa dia tu sudah habis ha, dan demikianlah tapi puasanya masih sah ya tak wajib qada yang kedua hal-hal yang dapat membatalkan puasa dan pahalanya dua-dua batal puasa pun batal pahala puasa pun batal ha, seperti makan minum ya dengan sengaja pada siang hari Perincian hukum di atas adalah sebagai berikut. Ha, Perincian ini satu persatu hal-hal yang dapat membatalkan puasa dan tidak membatalkan puasa itu sendiri berdasarkan sabda nabi kita sallallahu alaihi wasallam kam min sa'imin laysa lahum min siami atash berapa banyak orang-orang yang berpuasa namun dia tidak mendapatkan apa-apa dari puasanya kecuali rasa lapar dan dahaga Kesian. nabi sebut berapa banyak mana ramai Ramai orang yang puasa iaitu hanya lapar dan dahaga tapi tak ada apa-apa hala kesian dia. Kenapa? Sebab mata dia tak puasa memandang kepada aurat wanita. Telinga dia tak puasa mendengarkan umpatan orang. Lidah dia tak puasa kerana dia membuat fitnah, mengumpat sebagainya. Jadi seluruh anggota dia itu bebas seperti biasa tapi tak makan, tak minum pasal aku puasa. Jadi puasa dia tak dapat apa-apa Malaikat hanya lapar dan dahaga Habis ustaz puasa dia ni batal tak nak kena kadak tak? Jawapannya tak wajib kadak ya Sebab puasanya tak batal Tapi di sisi ulama tasawuf Puasanya batal ha, Sebab memang dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dia didatangi oleh dua orang perempuan yang di mana mereka ni berbual-bual hal mengumpat hal orang sampai mereka dah letih dah Kemudian Nabi pun bagi mereka dua mangkuk untuk supaya mereka muntahkan setiap seorang satu mangkuk. Keluar ketul-ketul daging. Ha, Nabi kata, kamu berdua sudah berbuka dengan yang haram tapi berpuasa dari yang halal. Puasa dari halal tu tak makan, tak minum. Makanan halal. Tapi kamu dah berbuka dengan makan sal daging saudara kamu. Iaitu mengumpat seumpama makan daging saudaranya. Na'uzubillah mizalik. Dan demikian juga hadis Nabi menyebutkan a'ifu siyam fa inna laisa min at-ta'am wala min asy-syarab walakinna siyam min al Muliakanlah ibadat puasa sesungguhnya puasa bukanlah hanya dengan tidak makan dan tidak minum akan tetapi puasa adalah menahan diri dari maksiat. Itulah dia tuan-tuan ya. Jadi puasa ini bukan sekadar tak makan tak minum tapi juga menahankan diri kita daripada maksiat. Contoh uh, Jadi apakah yang dikatakannya puasa Yang di mana Pahala yang batal Tak ada apa pahala Tapi puasa tak batal ha, uh, Faedah Soalan Di muka surat 68 Ghibah Namimah Atau kizib Ghibah tu mengumpat Namimah tu batu api uh, Bawa cerita bohong dan kizib, kizib tu bohong. Dan juga maksiat-maksiat lainnya. Apakah dapat membatalkan puasa. Atau hanya sebatas membatalkan pahala puasa sahaja. Mana satu. Apakah maksiat-maksiat kita buat ni dalam masa kita puasa ni. Batal pahala dia. Atau batal sekali pahala dan puasa. Jawapannya. <coughs> terdapat perbezaan pendapat di antara para ulama. Pertama. Menurut pendapat yang kuat dalam mazhab Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, membatalkan pahala puasa, tidak membatalkan puasa itu sendiri. Itu yang dah kita sebut tadi lah. Jadi dari segi hukum syariat, puasa dia tak batal. Tapi pahala puasa itu batal. Yang kedua, menurut pendapat Imam Awza'i rahimahullah ta'ala, dapat membatalkan pahala puasa, dan membatalkan puasa itu sendiri. Wow, dua-dua batal. Pahala pun batal, puasa dia pun batal. Oh, kalau kita kena qada, ah ha, itu kena qada lah. Pada pendapat Imam Auza'i. Imam Auza'i ni juga ulama besar dalam mazhab Syafi'i. Ha, jangan kita buat main-main ya. Ha, Maknanya satu pendapat ulama yang boleh diambil kira. Yang ketiga, menurut pendapat Imam Azru'i rahimallahu taala, terkena dosa ghibah akan tetapi tetap mendapatkan pahala puasa dan tidak batal puasa. Eh apa tu? Dosa dia meng, dia mengumpat. Jadi kenalah dosa. Habis pahala, pahala tak batal. Habis puasa, puasa tak batal. Ha, tapi kalau dosa dia 10, dia punya dia punya pahala uh, pahalanya 5, habislah uh, kosonglah, minus 5 lagi. Kalau dosanya sepuluh... Pahalanya tu 20, ah ha, tinggal 10 je lah. Ha, umpamanya lah. Jadi maknanya dosa tetap dosa, pahala tetap pahala. Ha, itu di sisi Imam Azru'i. Allah wa'alam. Tapi kita mazhab syafi'i, batal puasa, uh, pahala puasa dia. Ya? Ha, jadi kita janganlah mengumpat waktu. Bukan kata dalam dalam masa puasa. Di luar puasa pun jangan mengumpat. Ya? Dan dalam kitab Bushrul Karim dijelaskan itu dalam bahasa Arabnya lah ya. Hal-hal yang dapat membatalkan puasa dan tidak membatalkan puasa adalah sebagai berikut. Apa dia perkara-perkara yang batalkan pahala puasa. Tapi puasa tak batal. Yang pertama ghibah. Ghibah adalah membicarakan kekurangan dan keburukan orang lain. Meskipun memang benar keberadaan hal tersebut. Ha, kita cerita hal orang Di belakangnya Cerita keburukan dia Memang betul dia ada buat perkara yang tak baik Memang betul dia macam ini macam ini ha, Tapi kalau dia dengar Memang dia tak suka Memanglah oh, Siapa kita pun sama juga Orang cerita keburukan kita kita marahlah, kita tak suka. Memang betul ada tu berlaku pada diri kita, tapi kita tak sukalah orang cerita-cerita hal diri kita. Ha, itu namanya ribah. Membicarakan hal saudaranya di belakangnya Dalam keadaan dia tak suka kalau dia mengetahuinya ha, Macam tu Masalah Jika seseorang yang dalam keadaan berpuasa Membicarakan kekurangan orang lain Iaitu ribah Maka dia akan mendapatkan dosanya ribah Juga terhapuslah pahala puasanya Dua-dua Dosa pun dapat Pahala puasa pun hilang Ha, dan jika dia bertaubat, maka terhapus baginya dari dosa riba, ada pun pahala puasanya, tak kembali. Ha. Astaghfirullah dia taubat dulu, aku mengumpat si ustaz ni, aku kata dia macam-macam. Habis sekarang dah taubat ustaz macam mana? Ha, dosa tu diampunkan, tetapi pahala yang dia dah hilang, pahala puasa, tak dapat balik lagi. Nak cop naik, cop naik tak ada dah. <coughs> Itu pada setengah ulama, pada setengah ulama lain, kalau kita mengumpat hal orang, kita kena jumpa dia minta maaf dia sendiri. Dalam zaman Syafi'i, rahmatullah taala, kita kalau mengumpat orang, kita berdosa dengan orang itu. Kalau kita berdosa dengan Allah, kita minta ampun dengan Allah. Tapi kalau kita berdosa dengan orang, kita kena minta ampun dengan orang itu. Kalau orang itu tak ampun kan, tak ampun, tak, tak terampunlah dosa kita. Sebab tu dosa kita dengan Allah lebih mudah daripada dosa kita dengan manusia. Bukan lebih mudah tu suruh kita buat dosa. Tapi makna mudah kita nak minta ampun. Allah tu ghafur rahim. Tapi janganlah buat main-main. Ah, minta ampun dengan Allah. Nanti Allah ampun. Dengan. Buat lagi. Buat lagi. Eh, janganlah. Ah, tapi kalau dosa dengan manusia ni susah. Nak kena cari dia. Nak kena minta maaf dengan dia. Ah, itu dalam mazhab Imam Syafi'i rahmatullah ta'ala. Habis ustaz kita air raya, ustaz kita cakap uh, selamat air raya, maaf saya batin ya. Ha, yelah dia saya pun selamat air raya, maaf saya batin. Habis macam mana ustaz? Adakah itu terhapus? Jawapannya tidak. Sebab orang tu mengatakan maaf. Dia pun tak tahu apa yang dia ni minta maaf. Ha, kalau lah dia kata saya ni ada mengumpat awak lah pada masa dulu tu. Awak maafkan saya tak? Oh, awak yang mengumpat saya? saya tak maafkan. Kan? Jadi kita dalam mazhab syafi'i ni, kita kena bagi tahu pada orang tu, kita ada mengumpat dia, minta maaf lah ya, saya dulu jahil, saya ada mengumpat awak, saya ada mengantar awak macam-macam kat belakang, saya, saya minta maaf lah ya, saya tak sengaja, saya pun tak tahu, okelah, okay saya pun maafkan. Okey maaf, ha, tapi kalau dia tak minta maaf dengan orang yang dia mengumpat. Belum selesai lagi. Oh, ustaz dia dah pergi haji tau. Kawan ni dulu dia banyak mai mengumpat, tapi sekarang dah pergi haji, dia buat ibadat, khatam Quran. Ya, yeah, itu ibadat dia dengan Allah, tapi dosa dengan manusia belum selesai lagi. Ha, maafkan tuan, tuan ya. Sebab tu kita kalau dengan kawan-kawan dengan siapa jangan kita mengumpat. Kalau ada termengumpat orang, jumpa dia minta maaf. Alah ustaz seramlah nanti dia cepuk muka kita bagi 5 dolar kat muka kita. Lagi bagus dia bagi muka kau lima dolar tu. Daripada besok kau berdosa, masuk neraka. Nauzubillah. Ha, sebab tu sini jagalah tuan-tuan ya. Bangsa lidah tak bertulang, sedap aja cakap. Jangan ya. Jangan lepas-lepas cakap ya. <tuh -tuh -tuh -tuh. Dan hukum riba adalah haram. Hukum mengumpat haram dan termasuk dalam kategori dosa-dosa besar. Mengumpat ni dosa besar. Haram. Haram dosa besar dengan Allah kita bertobat dengan Allah. Haram dosa besar dengan manusia kena minta ampun dengan manusia. Allah Taala berfirman a'udzubillahi minasyaitanir rajim. La yuhibbulllahu jahra bis-su'i min al illa man zulim wa kan Allah sami'an alima. Allah tidak menyukai ucapan buruk yang diucapkan dengan terus-terang. Kecuali oleh orang yang dianiaya, dizalimi. Dan Allah adalah maha mendengar, lagi maha mengetahui. Jadi Allah Ta'ala tak suka kita bercakap buruk. Bercakap buruk ni termasuklah dalam kita mengumpat orang. Mengata orang mafitnah. Allah Ta'ala tak suka kita bercakap buruk dan sebagainya. Eh? Dengan keadaan kita memburuk-burukkan saudara kita. Dan Allah Ta'ala akan kecuali kalau orang tu teraniaya. Kalau orang teraniaya ni Mana orang tu kena zalim Dia buat pengaduan Jumpa hakim Hakim Suami saya pukul saya Apakah saya boleh minta cerai Umpamanya ha, Itu dia Dia teraniaya Itu boleh dia buat pengaduan Tapi kalau kita mencerita-cerita hal orang Itu tak boleh Dan Nanti akan kita sebutkan Beberapa perkara yang dibolehkan kita mencerita hal orang Atau namakan mengumpat Para ulama' menerangkan makna daripada ucapan buruk adalah... mencela orang, ya. Mencaci maki. Membicarakan keburukan-keburukan orang lain. Menyinggung perasaan seseorang dan lain sebagainya. <tuh> ha, jadi itulah dia perkara-perkara buruk. Allah tak suka dengar. Kalau Allah tak suka dengar, jangan kita bisik-bisik. Allah tak dengar. Eh, hey, Allah dengar apa yang kau cakap. Bisik pun Allah dengar. Tapi kalau perkara yang buruk Allah tak suka dia disebutkannya ya. Dalam ayat yang lain Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir Ya ayyuhallazina amanu ijtanibu katsiran minadh dhann inna ba'dadh dhanni ismun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum ma yakula lahma akhihi maytan fa karihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim ayat yang ke-12 surah Al-Hujurat. Artinya, Wahai orang-orang beriman, jauhilah kebanyakan dari perasangka. Sesungguhnya sebahagian perasangka itu adalah dosa. Maksudnya perasangka itu sangka-sangka buruk lah. kita jangan sangka buruk pada orang. Kita sangka buruk, kita tak tahu apa sebabnya Orang ni datang lambat. Kenapa datang lambat? Dia itu memang pemalas tak selalu datang lambat. Kita tak tahu mungkin dia traffic jam, ada hal dia jadi kita tak tahu. Jangan buruk sangka. Kita nampak satu orang tu jalan perempuan. Alamak, macam ini ke kata tok lebay, kata berapa pergi haji jalan perempuan. Kita tak tahu mungkin tu perempuan tu isteri dia, mungkin ada anak perempuan dia, mungkin mak dia. Jadi kita tak, jangan tuduh. Sebab tu di sini apa pun kita nampak Jangan terus kita menghukum, ya? Ha, kita kena periksa dulu. Kalau kita nak tahu, kita periksa dulu. Jangan kita menghukum. Ha, itulah Allah Ta'ala larang. Jangan kamu ada buruk sangka. Kerana setengah buruk sangka itu berdosa. Dan kemudian Allah mengatakan lagi, Dan janganlah sebagian dari kamu mengunjing yang lain. Ha, mengunjing itu mana? Mengumpat yang lain lah. Mengunjing ini bahasa Indon lah. Bahasa kita mengumpat. Apakah salah seorang di antara kamu suka makan daging saudaranya yang telah mati? Madhim Allah Taala menyamakan menggambarkan orang yang mengumpat saudaranya seperti makan daging saudara yang sudah mati. Kalau daging saudara kita hidup pun tak nak makan, apalagi dah mati. Kalau daging kambing pun kalau dah mati pun kita tak nak makan bangkai, apalagi manusia mana sangat jijik perbuatan kamu sangat kotor perbuatan kamu ha maka tentulah kamu merasa jijik padanya kamu semua tak akan makan daging saudara kamu dan bertakwalah kepada Allah Taala sesungguhnya Allah Taala Maha Penerima Taubat lagi Maha Penyayang surah al-hujurat ayatnya ke-12 jadi dalam perkara ini mengumpat ini seumpama makan daging saudara kita jadi yang kita mengumpat. Ya, kalau sekiranya kita mengumpat tu, abis ustaz kita cakap benar. Walaupun kita cakap benar, ha, apalagi kalau tak benar itu ada ada hadisnya pula. Ya, saya Abdullah bin Mubarak rahim radhiyallahu an rahim Allah taala berkata, Andaikan kan aku ingin mengribah, meng, Iaitu yaitu mengumpat seseorang. Nasaya aku akan mengibah kedua orang tuaku. Kuatkan sikit warna merah tu. Warna merah button sebelah kanan sekali. Sebelah kanan sekali. Kanan sekali. At atas tu. Ha. Warna merah. Ha. Aku lebih suka mengumpat kepada kedua orang tuaku. Okey. Kerana mereka berdua lebih berhak untuk mendapatkan pahala-pahalaku. Itu ha, dia. Masya Allah. Kalau aku nak mengumpat katanya, Abdullah bin Mubarak. Ini Abdullah Mubarak, wali Allah dan ulama'. Kalau aku nak mengumpat Jadi bila kita mengumpat Kita hadiah pahala pada orang yang kita mengumpat Lagi baik aku mengumpat mak bapa aku Eh kenapa? Supaya pahala aku pergi pada mak bapa. Eh takkanlah kita nak mengumpat mak bapa pula Ini nak bagi gambaran Kalau mengumpat tu pahalanya dibagi pada orang Jadi buat apa kita mengumpat kan bodoh yang kerja Penat-penat kita solat Penat-penat kita puasa Tiba-tiba pahala kita bagi pada orang Kisah yang kedua Seseorang datang kepada Imam Hasan Basri rahmatullah taala dan mengkhabarkan bahawa si polan telah mengibah beliau rahmatullah taala maka Imam Hasan Basri rahmatullah taala datang kepada orang yang telah mengibah eh, orang tersebut membawa satu satu mampan yang berisi makanan membawa hidangan lah yang berisi makanan ibarat ha, kata. Or, oh, eh, imam, ada orang tu mengumpat kau tau. Iya, terima kasih lah kau bagi tahu aku. Jadi Imam Hasan Basri bawa satu hidangan. Kita kata ayam panggang lah. Ha, dia pun pergi ke rumah orang tu. Dia pun ketuk betul tong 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 orang tu rumah buka. ada apa tu Imam? ini saya hadiahkan. Ini adalah hadiah untukmu. Karena aku mendengar bahawa engkau telah memberikan hadiah berupa pahalamu kepadaku. Ha, nampak jadi, orang tu bagi pahala pada imam kerana dia mengumpat. Jadi, imam tu terima kasih lah bawa hadiah pada dia. Bawakan ayam panggang pada dia. Terima kasih lah hadiah untukmu kerana kau telah memberi hadiah padaku. Kita nak buat jam tu? Ah, aku lempang muka dia baru. Ah, itu kita. Tapi, cuba kita ambilkan, kita terbalikkan dia. Orang itu sebenarnya hadiahkan pahala pada kita. Kalau dia ada pahala, kalau dia tak ada pahala ustaz... Tak ada pahala dosa kita pula diambil. Ha, kan bagus. Habis apa kau nak marah dia? Patut kau hadiah pada dia. Kesian dia. Pahala dia penat-penat. Dia semayang. Dia puasa. Dia bagi pada kita. Ha, ni pahala dia kita bayar dengan ayam panggang. Alhamdulillah. Ayam panggang berapa sen? Pahala susah nak dapat. Ah ha, Masya Allah. Ha, jadi kalau orang yang faham. Kalau dia tahu orang mengumpat dia. Alhamdulillah. Terima kasihlah. lah. Kalau dapat jumpa orang tu, hadiahkan pula pada dia. Kisah yang ketiga. Al-Imam Abu Umama rahimallah ta'ala berkata. Sesuai seorang hamba akan diberi buku amalannya pada hari kiamat. Dan akan terlihat di dalamnya pahala amalan-amalan tersebut. Sedangkan dia tidak pernah merasa melakukannya selama di dunia. Maka dia bertanya kepada Allah Ta'ala. Ini riwayat ya, eh, daripada Abu Umama. Kemungkinan juga daripada hadisnya. Atau pada sahabat-sahabat ha, Di mana ada seorang hamba Di amal qiyamah Diberikan buku amalan Dia pun buka Dia tengok buku amalan Eh, pahalanya macam-macam Ada haji, ada umrah, ada sedekah Ada buat marasa, ada buat masjid. Eh, aku tak pernah buat macam ni Dia pun tanya pada Allah Ya Allah, dari manakah pahala amalan-amalan ni? Ni tahu, dari mana ni pahala ni? Allah menjawab dari orang-orang yang telah mengumpatmu. Ha, orang tu mengumpat. Dia pernah buat masjid, pahala dia buat masjid pergi pada engkau. Dia pernah ha, membangun kamar rasa, pahala dia bangun kamar rasa pergi pada engkau. Dia pernah pergi haji, pahala dia pergi haji pergi pada engkau. Allah, untungnya kita orang mengumpat. Terima kasih. Kalau orang banyak lagi mengumpat pada kita, lagi banyak-banyak. Terima kasih. Jangan marah. Ha, itulah dia tuan-tuan ya. Ha, tadi kalau orang yang marah ni sebab dia tak faham. Dia ingatkan orang mengumpat dia tu, dia rugilah, maruah dia jatuh. Tapi sebaliknya, dia beruntung kerana dia mendapat pahala free. Tak payah susah-susah lagi. Itu ha, tu tuan. Tu. Faedah yang pertama. Ghibah hukumnya adalah haram. Kecuali pada enam masalah. Maka hukumnya adalah boleh. Sebagai ulama menjelaskan enam masalah tersebut dalam muntiara syair yang artinya di muka surat 71. <coughs> Jadi ribah ni kita dah tahu jelas hukumnya haram. Tapi di antara yang haram ni enam perkara diharuskan tak berdosa. Eh, Ustaz kata mengumpat tu haram. Betul haram itu hukum ori yang asal. Tetapi dalam hal keadaannya tertentu, ada enam perkara yang kalau kita termasuk dalam enam perkara itu, kita mengumpat, kita tak dikira berdosa, tak dikira haram. Apa tu enam perkara itu? Itu disebutkan dalam sepotong syair. Dalam bahasa Arabnya tu di muka surat 71, terjemahan dia. Terjemahan dia, Artinya mengunjung kekurangan orang lain bukan termasuk kategori riba atau mengumpat yang diharamkan pada enam masalah. Ha. Ada enam masalah kalau kita ni termasuk dalam golongan enam masalah kita cerita keburukan orang kita tak dikira berdosa. Yang pertama orang yang dizalimi ha. itu yang pertama orang dizalimi. Ini hadis ada hadis tentangnya dan juga maaf ada huraian alim ulama ada hadis dan huraian ulama alimam nawawi rahmanullah ta'ala dalam kitab Riyadus salihin Riyadus salihin ni kitab yang semuanya hadis-hadis yang mendatangkan tentang perkara yang diwajibkan, yang disunatkan adab-adab dan juga perkara yang diharamkan, antaranya ialah mengumpat Maka Imam Nawawi rahmatullah ta'ala telah menyusunkan enam perkara yang dikatakan tu diberikan kelonggaran boleh mengumpat dan tak dikira dosa. Yang pertama ialah ribah. Ribah ataupun yang pertama orang yang dizalimi. Macam mana orang yang dizalimi itu pula boleh dikatakan tak diberikan hukum dosa mengumpat. Ha, dalam mengajukan pengaduan penganiayaan Ha, maka bolehlah seseorang yang merasa dirinya. Ini saya ambil daripada kitab Riyatul Salihin pula ya. Ha, kitab Iman Nawawi Dalam kitab kita tu dia cuma sebut enam orang saja. Tapi huraiannya tak begitu, tak jelas ya. Ha, jadi saya nak jelaskan sikit ya. Ha, jadi da dalam mengajukan iaitu orang kena zalim. Kita kena zalim, kita nak buat pengaduan. Nak buat pengaduan pada hakim, nak buat pengaduan pada sultan jadi tentulah kita kena sebutkan keburukan orang tu yang buat aniaya kepada kita maka dalam mengadukan pengaduan penganiayaan maka bolehlah seorang merasa dirinya yang dianiayai apabila mengajukan pengaduan penganiayaan itu kepada sultan pada hakim pada polis ya dari golongan orang-orang yang mempunyai jabatan dan kekuasaan untuk menolong orang yang teraniaya jadi kita ni kena curi atau kita kena pukul kita kena fitnah. Kita nak bela diri kita lah. Kita teraniaya ustaz. Saya kena zalim. Ha, pergi melaporkan polis. Pergi bagi tahu pada qadi. Pergi tahu pada muiz. Pergi tahu pada jabatan menteri yang bertanggungjawab. Ha, jadi kita ni ha, mengumpat cerita keburukan dia. Oh, si polan tu pukul saya. Si polan itu aniaya saya. Dia ambil wang saya. Ha, dia pecah masuk rumah saya. Eh, kau ni cerita keburukan orang tau. Yelah, aku tak cerita macam mana aku nak buat pengaduan. Aku kena zalim ni. Ha, itulah. Pertama, orang yang kena zalim. Yang kedua, orang yang memerang, menerangkan sifat seseorang kepada orang lain. Ha, kita menerangkan sifat seseorang kepada orang lain. Ha, umpamanya kalau sekiranya kita katakan, ha, orang ini nak pinjam duit dengan kawan kita. Kita ni kenal si, si Polan ni. Si Polan ni pun pernah dulu dia meminjam duit dengan kita. Tetapi tak pernah nak bayar. Banyak orang pun dia pinjam tak bayar-bayar. Kawan kita ni baru kenal dengan dia. Eh, Mat, kau ni kau nak bagi pinjam si Ali tu. Aku dah kenal si Ali tu. Dia itu kalau hutang tak ada nak bayar dah. Kalau kau nak bagi niat selekah, sudahlah. Janganlah niat nak bagi hutang. Jangan harap kau dapat balik. Ha? Betul ke? kau ni mengumpat hal orang? Aku ni kesiankan kau. Kalau aku tak cakap, nanti kau kena dengan dia. Ha, itulah dia tuan-tuan. Ya? Ha, jadi, sebab itulah di sini. Dalam hal ini, mengumpat ini diharuskan. Kenapa? Kerana kita nak selamatkan orang. Kita cerita keburukan orang, tapi nak selamatkan saudara kita. Macam tu juga, seorang datang meminang anak gadis kawan kita. Ha, seorang lelaki. Kemudian dia kawan kita tanya, eh, Mat, kau tahu tak si pemuda tu yang meminang anak aku ni? Ayo, kau baik-baik tau. Itu buaya darat tu. Depan alim kucing. Oh, baik, sungguh baik. Tapi itulah setan jenis menjembalang. Jem ya ke? Eh, kau ni mengumpat hal dia. Aku kesiakan kau. Kalau aku tak cakap, nanti kau menyesal kahwin ke anak kau. Lepas tu baru tembelang terbuka. Kan dah rugi. Ah ha, itu, itu dibolehkan. Macam tu juga kalau kita, ada orang nak buat bisnes dengan si Polan. Dia pun tanyalah pada kita, "Eh, macam mana pendapat kau ya? Aku nak buka perniagaan kongsi syarikat dengan si, si kawan tu tu." "Eh, kau jaga baik-baik. Dia tu tu tak amanah orangnya. Tak boleh dipercayai. Banyak orang dah kena dah. Buka syarikat dia, habis dua syarikat dia kau. Ha, bukan dapat untung, rugi lagi." muflis bankrupt ha eh kau ni mengumpat hal, hal orang eh aku tak mengumpat aku ni kesiakan kau kau ni tanya aku aku bagi tahulah kau tidak kau nanti kena tipu dengan dia ha nampak tuan-tuan ha, jadi ini perkara ni memberitahu keburukan orang itu kerana nak selamatkan saudara kita daripada terkena dengan orang yang tak baik itu itu tak mengumpat ha ya bahkan kadang kalau menjadi wajib kerana kalau kita tak bagi tahu... ...kawan kita terkena masuk lubang dia. Dah lagi menjadi masalah besar, ya. <tuh> yang ketiga... ...orang yang memberikan peringatan kepada orang lain. Ha, memberikan peringatan kepada orang lain. Maknanya kita ini menakut-nakutkan orang lain. Ha, sesuatu kejelekan... ...serta menasihati mereka... Jangan terjerumus dalam kesesatan kerananya. Yang demikian dapat diambil daripada beberapa sudut. Ha, jadi ini misal kata kalau sekiranya kita menceritakan hal keadaan seseorang. Yang di mana kita tahu orang ini tak betul. Kawan kita pergi belajar. ya Dengan satu orang yang bergelar ustaz lah. Tapi kita tahu ustaz ni dia buat fahaman yang lain pada ahlus sunnah dia bawa pahaman yang menyeliweng daripada pegangan Ahlus Sunnah. Tak pakai mazhab, tak ikut akidah Ahlus Sunnah. kita pesan, eh tolonglah. Kau pergi belajar dengan ustaz tu, itu tu ustaz tu, dia pahaman lain tu. dia pandai dia cakap tu, dia camouflage saja. Dia cakap tu beralas-alas, tapi akhirnya nanti ini bid'ah, ah, ini bid'ah, ah, ini haram, ini syirik habis. Ini yang berlaku kita pada masyarakat kita hari ini salah guru yang diambil. Guru yang al ustaz dia ada ARS. Eh, ada ARS pun kadang-kadang tak boleh percaya juga. Ya, ARS ini ialah dia sebagai stempel saja. Tapi kadang-kadang fahaman dia tu berbeza. Tak seperti Ahlus sunnah. Ha, dia ada fahaman-fahaman yang tak al sunnah tapi orang Islam. Tapi mengajar salat. Tapi, ha, dia semayang dia. kangkang ha, kangkang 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 kang-kang, kang-kang. Ha, jari dia gerak, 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 gerak. Eh, semayang apa ni? Ha, itulah dia tuan-tuan. Ha, ni kita kena nasihatkan lah. Habis ustaz ni, kita ustaz ni cakap ni, mengumpat orang tau. Eh, aku tak bukan mengumpat, aku nak selamatkan kau. Kalau tidak nanti kau pergi ke tempat orang tu, maka kau akan jadi ter jadi terjerumus dalam fahaman pegangan yang salah. Bukan daripada ahlu sunnah. Dan ini yang banyak berlaku tuan-tuan ni. Salah guru yang diambil. Ini ha, kita jaga, tuan-tuan. Anak-anak kita pun pergi belajar. Oh, anak saya belajar agama, rajin ustaz. Tanya anak kau tu, belajar guru mana? Kemudian tanya pula, ha, guru kau tu pegang mazhab apa? Oh, kita, mak, kita tak pakai mazhab, mak. Kita pakai Quran hadis. Quran hadis, hadis original. Ha? Eh, bahaya macam ni. Stop, stop, stop. Jangan belajar dengan ustaz macam tu. Ulama'-ulama' kita, semua ambil dari Quran dan hadis. Nah, kalau kita nak bandingkan ulama' kita, yang mahir bahasa Arab Yang alim dalam hukum Quran hadis Yang termasyhur Dengan satu guru yang baru pas sekolah Yang baru habis universiti Wah ini Quran Ini hadis Mana kita nak pilih Kita nak pakai doktor yang sudah mahir Profesor Yang sudah kita katakan Yang profesional Dah 30 tahun pengalamannya Baru keluar dari universiti tapi wah ni doktor pandai ustaz. Oh, dia cakap wah oh, baru. Iyalah pandai cakap. Tapi apakah isi kandungan itu dapat menepati seperti mana kendaki oleh Quran dan hadis. Ulama kita lagi alim lagi. Masya Allah. Imam Nawawi, Imam Ghaza, Imam Syafi. Hadis semua dalam otak kepala mereka ratusan ribu hadis. Imam Ibn Hajar ratusan ribu hadis. Semuanya bermazhab. Ini kan pula tak mau pegang mazhab. Oh, kita zaman sekarang modern ustaz. Kita kena ada open minded. Eh, apa pula open minded? Islam ni agama yang dah complete sampai hari kiamat. Bukan kata sampai setengah masa Islam dah tak tak boleh. Mana tak ada? Islam agama yang sudah complete. Ha nampak tuan-tuan. Kadangkala -kadang ini berlaku tuan-tuan. Awaslah -tuan. di akhir zaman ni banyak fitnah. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun dah sebutkan Iaitu Allah Ta'ala mengangkat ilmu itu bukan dengan sekali angkat. Tidak. Tapi Allah angkat ilmu itu dengan dimatikan ulama. Nah sekarang pun banyak ulama-ulama dah mati. Sekejap-sekejap kita dengar kematian ulama ada di Indonesia, di Malaysia, di negeri-negeri Arab. Termasuk kita di Singapura pun ya. Ha, dan akhirnya orang-orang akan mengambil Orang-orang jahil menjadi ketua Dan mereka itu ya, memberikan pendapat Dan pendapat mereka itu sesat dan menyesatkan ha, ini, ini adalah hadis tuan-tuan Bukan saya reka-reka tak ada Itulah Nabi dah sebut akhir zaman Jadi kita awaslah akhir zaman ini Banyak ya, kekeliruan yang berlaku Di kalangan uh, umat Islam kita ha, Jadi itulah kita menakutkan Menakutkan tu macam kita beri amaran lah ya Ha, maka di situ harus kita menceritakan keburukan orang itu walaupun namanya macam mengompat, tapi sebagai kita nak menyelamatkan. Yang keempat orang yang menunjukkan kefasikannya. Ha, maknanya orang yang menunjukkan kefasikannya? Orang ini terang terangan minum arak, terang terangan berjudi. Kita tak cakap pun orang tahu dah lah dia tu kaki botol. Eh kau ni mengumpat dia. Eh aku tak cakap pun orang dah tahu dah. Engkau saja yang tak tahu. Ha nampak. Ah, ha, jadi kita menceritakan fasik dia tu kerana dia buat secara terang-terangan. Kalau dia buat maksiat secara tersembunyi, kita tak boleh nak openkan dia punya maksiat. Ha, kita tak boleh open Eh kau tahu Dia tu tu Kaki botol Mana kau tahu Dia, dia tak, tak balik rumah Malam kat rumah dia Dia mabuk kan kat rumah dia mabuk dia tahu dia ni Tuhan yang kau pergi cerita keburukan dia buat apa itu tak boleh ha, pernah Sayyidina Umar radhiyallahu an masa dia jadi khalifah dia pergi dia selalu pusing bandar kota Madinah tu lepas waktu malam nak tengok apa orang Madinah buat satu masa dia nampak satu rumah tu terang jadi dia pun pergilah ke rumah tu dia pergi mengendap kat satu lubang dia tengok satu orang tengah minum arak dalam rumah Sayyidina Umar pun lompat daripada tingkap rumah tu, pop tangkap dia. aku tangkap kau red-handed. Ha, kau telah kau sedang minum arak. Maka orang ni kata, "Ya khalifah, engkau tangkap aku kerana aku minum arak satu kesalahan. Tapi khalifah sudah buat empat kesalahan." Ha? Terkejut Imam uh, uh, eh, Sayyidina Umar. Apa pak kesalahan? Engkau mengendap rumah aku sedangkan mengendap tu haram. Apa Allah kata? Wala ha, tajassasu. jangan kamu mengendap cari kesalahan orang. Yang keduanya, engkau masuk pada rumah aku melalui tingkap. Sedangkan Allah mengatakan, Faktu buyuta min abwa biha. Masuklah rumah melalui pintu. Wah, orang ini pun hafal Quran, tuan-tuan. Kemudian yang ketiga, Allah Ta'ala mengatakan, bahawa Apabila kau masuk rumah, kau minta izin. Engkau masuk rumah aku tak minta izin. zinu Allah Taala kata, minta izin. Dan yang keempat, Allah mengatakan bila masuk rumah, fasallimu ala ahliha, beri salam kepada tuan rumah. Ini kau masuk kau tak beri salam. Terkejut Said Umar. Aku baru buat satu salah. Engkau dah buat empat kesalahan. Akhir Sayyidina Umar pun lepaskan dia. Balik Sayyidina Umar terpening pun. Tobat dia pada Allah. Masya Allah. Sahabat-sahabat, Nabi, orang-orangnya alim. Tapi ada juga yang maaflah. Maksiat itu maksiat. Tapi dia tahu perbuatan dia salah tu. Tapi dia bertobat pada Allah kemudiannya. Ha, jadi situlah dia. Mana kita jangan cari kesalahan orang. Ya, ha, Tapi kalau sekiranya kita nak beritahu kawan kita sebagai mana orang kalau orang tu buat salah terang-terangan ya dia buat salah terang-terangan kita pun nak tegurkan dia terang-terangan sebab kesalahan dia tu jadi ikutan orang ramai ha, dia kata ini minum arak ini halal ah oh. eh kita tak boleh diam dia kata arak halal orang lain kata eh wah usak-usak semua diam eh halal lah eh kita kena cakap eh minta maaf tuan-tuan ini orang ni cakap ini, ini cakap halal ni tak betul. Ini minum arak ni haram. Ah, kita kena betul kesalahan yang dibuat secara terang-terangan yang mengakibatkan orang ramai yang di mana orang ramai terikutnya kesalahan, maka kita kena betulkan secara terang-terangan. Kalau dia buat kesalahan tu semunyi-sembunyi sendiri-sendiri, maka kita betulkan dia semunyi-sembunyi sendiri-sendiri. Ah, itulah caranya tuan-tuan. Ya Allah Alam. Tak maaf ya. Yang kelima, orang yang menanyakan hukum. Ha, orang menanyakan hukum. Ha, jadi dia datanglah kepada ustaz. Ustaz, apa hukumnya kalau suami saya ni tak bagi nafkah dengan saya. Boleh tak saya ambil duit duit dia dalam poket dia senang dia tak tahu. Ha, ustaz, dia menceritakan keburukan suami dialah. dia lah. Dia mengompat tu. Eh, dia tak mengompat. Dia nak mendapatkan hukum. Dia ni sekarang masalah. Suami tak bagi nafkah. Jadi naf suami bagi nafkahnya tak cukup. Nafkah diperlukan satu bulan lima ratus upama. Suami bagi satu ratus. Ini untuk anak, untuk api air mana nak cukup. Ha, jadi di sini datanglah orang ni mengadu pada ustaz ni ataupun pada hakim mahkamah untuk dapatkan kepastian boleh tak dia ambil duit suami tu tanpa izin suami. Ini berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam Hindun seorang perempuan isteri kepada Abu Sufyan. Abu Sufyan ni dia ada sedikit kedekut. Bagi isteri dia tu nafkah tak cukup. Jadi Hindun pun datang pada Nabi ya Rasulullah, boleh tak aku ambil daripada wang dia dan tanpa izin dia untuk mencukupkan keperluan aku dan anak-anak aku. Nabi kata boleh ha nampak sebab tu menjadi kewajipan suami memberi nafkah tapi suami kedekut apa nak buat ha isteri ambillah sikit-sikit tapi jangan melebihi batas ha, itu tak bolehlah ya ha itu namanya kita buatkan memaju menunjukkan ataupun kita kata yang kelima tadi orang yang menayakkan hukum yang keenam orang yang meminta bantuan untuk menghilangkan kemungkaran Ha, jadi orang yang minta bantuan kepada hakim, kepada polis, ha, kepada jabatan kerajaan, yeah, yang di mana kat tempat sini ada orang main judi, kat tempat sini ada orang buka kasino yang tak ada lesen, ada rumah pelacuran, ini semua mungkar. Kenapa ya, kita nak buat apa pusat? Kita kena adu, kena beritahu pada pihak polis, kena beritahu kepada pihak Mahkamah pihak-pihak yang berwajib. Eh, kita ni buka tembelang orang pula. Eh, bukan aku tembelang orang, ini maksiat. Apa kata Nabi, man ra'a minkum munkaran falyughayirhu Siapa yang nampak daripada kamu kemungkaran, ubahkan dia dengan tangannya. Ah, dengan kuasalah. Kalau dia ada kuasa, dia polis ke, dia jabatan kerajaan ke, ya, dia hakim mahkamah, dia ada kuasa. Tapi kita tak ada kuasa kalau man la kalau siapa tak mampu maka dengan lidah lidahnya kita sampaikan pada polis eh tempat sini ada pelacuran kat tempat sini ada tempat gambling ni judi, -judi ni sini ada tempat yang tak senono tak baik ni ha jadi kita bagi tahu kalau setengah negeri macam negeri Islam kita di Malaysia ke di manakah ada jabatan amar makruf nahi mungkar dia pergi tangkap orang tu Tapi kalau negeri kita memang tak adalah Tapi kalau sekiranya Kita dapat usahakan Tempat-tempat masjid ni supaya ditutupkan Jangan dibiarkan Sebab apabila Allah turun balak Balak semua merata Ini sekarang kita kena turun balak ni tuan-tuan ya? Apa yang kita hadapi Kerana dosa kita Ustaz, kita tak buat dosa. Yelah, kita tak buat dosa. Tapi kita duduk kalangan orang yang berdosa. Jadi, balak turun mereka. Balak pun terus turun kepada kita juga. Sama juga. Tapi tak apalah. Itu semua ujian Allah. Itu memang ada hikmah sebaliknya. Ya, mungkin Allah nak ampunkan dosa kita. Ya. Ha, jadi, itulah dia, tuan-tuan. Enam -tuan, perkara yang di mana dibolehkan untuk kita membuatkan mengibah atau mengompat. Walaupun menceritakan keburukan orang di belakangnya. Tetapi dengan tujuan yang tersebut. Tujuan nak menasihati. Tujuan buat pengaduan. Tujuan nak menanya hukum. Tujuan nak selamatkan saudara kita daripada kena tipu. Kena temberang dengan orang yang penipu tu. Ini semua dibolehkan. Bahkan kadang-kadang menjadi wajib. Kerana sebagai menjalankan daripada hukum agama. Wajib selamatkan saudara. Kita nampak saudara kita nak masuk lubang. Nak masuk dalam perigi buta. Eh, hey, hey, jangan jalan depan. Itu depan ada perigi. Nanti kau jatuh masuk. Ha, kita kesenkan dia. Kata wajib bagi tahu. Ha, jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Ini enam perkara ribah yang diharuskan di dalam agama. Tapi jangan kita melampaui batas. Sekadar yang diperlukan saja. Kalau berlebihan, lebih itu dosa pula atas kita. Ya. Wallahu alam kita berhenti pada faedah yang kedua ya. ha, <tuh> baiklah tuan-tuan dan puan-puan sampai situ saja untuk kita pada petang ini insya-Allah. Maaf sajalah dalam penyampaian saya kalau ada tersilap kata terkasar bahasa, Tersinggung perasaan mana yang benar daripada Allah yang salah siap pada kelemahan saya. Ya tuan-tuan dan puan-puan hidup mati ni kita tak tahu bila umur kita. Andai kata salah satu pada kita mati, saya ke tuan-tuan ke yang lupa kita baca dengan Fatihah untuk saudara kita dan kita doakan mudah-mudahan Allah Subhanahu taala memberikan dia kesihatan, keselamatan ya? dan juga saya berikan dia keampunan ya? Allah Subhanahu taala. Dan begitulah saya pun minta daripada tuan-tuan dan puan-puan sama-sama kita ha, membacakan Fatihah kepada saudara-saudara kita yang sedang sakit. Semoga Allah Taala sembuhkan sakitnya iaitu saudara Sa'dul Sa Alwi dan Sa'raqah Al Khan dan juga Abdullah bin Harun dan Hamidah bin Mahmud dan Haji Muhammad Marika bin Yaakob dan Asna dan juga ke Ina uh, binti Ali dan Nur Fatihatu binti uh, Syif uh, um, um, tu Nur Syifa ya dan demikian juga yang lain-lain daripada ibu bapa kita datuk nenek kita adik beradik kita yang sedang sakit ya semoga dengan berkatnya Fatihah kita itu Allah Subhanahu taala sembuhkan sakitnya dan juga iaitu seorang ibu yang berumur tua, ya, Combi binti Ibrahim, Patel, ya semoga Allah Ta'ala berikan dia kesihatan dapat melunakkan pada puasa dan semualah mereka daripada keluarga kita sama anda kita dan mereka yang menonton ya, kita punya pengajian kita ni kalau ada yang sakit semoga Allah Taala semoga mereka dengan berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzu Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim Amin. Dan saya minta sama-sama kita bacakan Fatihah untuk marhumah isteri saya Hajah Latifah binti Harun dan semua ibu bapa kita datuk nenek kita keluarga kita semua yang telah kembali pada Allah semoga Allah Taala ampunkan dosa-dosa mereka dan mengangkat darjat mereka al-fatihah auzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alaminir rahmanir rahim malikiyawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nasrah ath-thoolostaqim sirathal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdoolin amin اشهد ان لا اله الا الله استغفر الله نسالك الجنه ونعوذ بك من النار اشهد ان لا اله الا الله استغفر الله نسالك الجنه ونعوذ بك من النار اشهد ان لا اله الا الله استغفر الله نسالك الجنه ونعوذ بك من النار اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين وبالله تقوي هدايه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته